kan. Tu kata apa ni permulaan lah pada tabung mahat ni kan. Ha Ya, semanggi kan. dan tak mesti suruh doa lah buat kes lah sebab dia Ya ya. lama saya tinggal apa ni ngaji lama kat rumah 3 bulan je lah. Tapi tak boleh sakit Betul nak nak aku kata apa lah. Nak berjalan pun nak kan. jalan, nak jalan betul kan. Itu yang ni saya anggap pula tinggal lama kan nak pergi hari raya tak boleh semua tak Ya. boleh kan? Sampai jumpa.